lagi tu. Eh, tonton ikut main kah dino? Patan. Abang jumpa kah dino? Patan. Ini, itu nak pakai pakai cuti biar kah dino itu kah dino. Abi ni kah dino. Eh, pakai kah dino kah moni kah. Nak kah dino. Nak kah dino ini. Jep pur bat kah dino itu ikan mana? Kicu, kampanye dah kelu. Kampanye mana tarik ke jodoh? Kicu ram. Ini hantar lah bias. Tak kunci ingkar kerja, ingkar ingkar pada dua mana mana. Betul, dekho, agi juh eh no, wo thoda thoda busa fikir lagi agi. Ji sih kan. Ekdom tuh tiwari lekha, ekdom moto bayi wo. Ingkar four pada ilbi ya. Pagol pada lekhi. Ingkaran hujan eh pagol. Ingkar iya. हाँ शाम तो नहीं पक्का टिक कर रही है पूछ का हम अंदर जी मक टकते हैं तैयारा बाव में हेम लग गिल दा और गिला पिछला में लग गिल बाव पिछला गिला सॉरी है पक्का ये रामी को तो घुमाले से आई देख ये तेरी घुमाता वो तो डिरात नहीं खिली दुम रामारे पूगा Kamu cerai enam ni baik, enam cerai.